Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Imam Al-Allama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Taala merahmatinya. Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Contohilah para salihin dalam amalan mereka. Wahai kaumku, hendaklah kamu lakukan terhadap Allah Azza wa Jalla seperti yang dilakukan oleh para orang soleh supaya dia yakni Allah pula melakukan terhadap kamu seperti yang dia lakukan terhadap mereka jika kamu mahu Allah Taala melakukan terhadap kamu seperti itu maka hendaklah kamu berusaha melakukan ketaatan kepadanya dan bersabar dengan semua kerja itu. Kemudian redha terhadap semua yang ditakdirkan buat kamu dan buat selain kamu. Orang-orang yang soleh itu telah berzuhud kepada dunia. Mereka telah mengambil nasib mereka, yakni bahagian mereka daripada dunia itu dengan penuh takwa dan warak. Lalu mereka memohon akhirat dengan memperbanyakkan amalan keranaNya. Mereka telah menolak tuntutan hawa nafsu mereka dan mentaati tuntutan Tuhan mereka. Mereka telah menasihati diri mereka terlebih dahulu. Kemudian mereka pula menasihati pula diri orang lain. Muslimin dan muslimat senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Al-Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menganjurkan dan mengajak kepada kita membuka satu ruangan untuk kita berfikir. Kita sentiasa berbangga dengan orang-orang terdahulu, orang-orang soleh. Bermula daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berbangga apa yang baginda lakukan. Apa yang baginda perbuatkan? dengan segala sifat kemuliaan baginda sallallahu alaihi wasallam kita merindui dan kita mencintainya. Tokoh yang hebat ini yang mendapat kedudukan yang istimewa di sisi Allah. Yang telah melakukan perubahan pada dunia, perubahan pada alam. Yang telah memberikan satu contoh tamadun yang sempurna. Bahkan yang telah menunjukkan kepada kita jalan yang lurus. Maka bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencapai tahap ini? Demikian juga apa yang kita banggakan dengan para sahabat azwanullah alim ajmain yang berjaya menjatuhkan dua kerajaan besar dan menunjukkan sifat-sifat contoh tauladan yang abadi yang bukan sekadar diabadikan oleh Allah dalam Quran. Diabadikan dalam sejarah manusia. Contoh yang hebat Demikian juga kita berbangga dengan kisah ulama-ulama silam. Semua berbangga dengan Imam Syafi'i. Imam Malik bin Anas. Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Nu'man bin Thabit. Abu Hanifa Dan segala contoh-contoh tokoh-tokoh ulama-ulama yang hebat. Semuanya mereka menjadi kebanggaan kita hari ini. Tetapi, apa yang mereka lakukan yang kita tak sedar? Kita cuma berbangga dengan mereka dan letak nama anak-anak kita dengan nama mereka. Kalau kita letakkan nama anak kita dengan nama Syed Abdul Qadir Jilani sebagai contoh. Meletakkan nama anak kita, Usamah bin Zaid dan lain-lain. Walau kita seolah-olah tidak melihat suatu sisi yang penting, iaitu pengorbanan mereka, ibadat mereka, sifat-sifat yang ada pada mereka. Umpamanya, kita baca kisah para sahabat yang diseksa. Para sahabat yang terpaksa berhijrah. Meninggalkan kota Mekah, berhijrah ke Habasyah. Para sahabat yang terpaksa meninggalkan bumi Mekah menuju ke Madinah. Sehelai sepinggang. Bahkan mendiami duduk di masjid menjadi ahli sufah. Walhal mereka selama ini kaya raya. Walhal mereka selama ini orang berada punya kedudukan dan pangkat semuanya mereka korbankan untuk menunjukkan ketaatan mereka kepada Allah tiba-tiba hari ini kita tak mentaati Allah sebagaimana mereka tetapi kita nak glamour popular macam mereka kita tak melalui pengorbanan sebagaimana mereka tetapi kita mengharapkan kita dapat pertolongan Allah kita mendapat keajaiban, maunah, karamah dan lain-lain perkara yang menjadi kebanggaan sebahagian mereka pada hari ini. Kata Syekh baik. Kalau kamu nak Allah Ta'ala buat kepada kamu. Berikan kepada kamu sebagaimana Allah beri pada orang dulu. Allah beri kemenangan kepada Nabi Musa lawan Fir'aun. Sezalim-zalim raja atas dunia. Musa tidak punya kuasa. Sehingga Musa AS mengajak Bani Israel melarikan diri. Dengan perintah Allah. Akhirnya laut terbelah Membuka laluan selamat kepada mereka dan menenggelamkan Fir'aun Akhirnya batu yang pejal mengeluarkan air untuk diminum oleh pengikut Nabi Musa Akhirnya turun hidangan dari langit manisan-manisannya Dan akhirnya Allah Ta'ala memberikan pelbagai keajaiban Kesemuanya itu tidak datang percuma Tapi datang kerana mereka bersungguh-sungguh meyakini Allah Bergantung kepada Allah hati mereka, jiwa mereka, ibadat mereka, hidup dan mati mereka kerana Allah. Maka datang pertolongan-pertolongan tersebut. Kan itu kata Syah Abdul Qadir, kalau kamu nak Allah berikan apa yang Allah berikan kepada orang terdahulu kepada kamu, maka kamu mesti beramal macam orang dulu. Beramal macam orang dulu. Macam mana mereka beramal, tuan-tuan sekalian? Dari sudut keikhlasan mereka. Kita baca kisah Khabbat bin Arad walau dia dianiaya, dizalimi oleh tuannya bernama Ummu Ammar. Sang Ummu Ammar mengambil besi panas letak atas kepala supaya dia murtad meninggalkan agama Islam. Maka lihat Khabbab bin Arad begitu sabar walaupun dia pingsan. Ialah letak besi panas atas kepala. Cuba kita. Tak bukan kata besi besi panas. Kadang-kadang ketuk dengan senduk pun seminggu dia Ini kan besi panas. Letak atas kepala Rebah Kebak Tapi itulah harga bagi Setiap perjuangan Kebak sanggup lakukan Kita baca kisah sahabat Bernama Abu Bakar Yang beri seluruh hartanya Sehingga dia berkata Aku tinggalkan janji Allah Dan janji Rasulnya Kepada keluarga aku Kita melihat dan kita dengar Semua benda ni Tetapi apa yang mereka lakukan pada Allah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam solat sehingga pecah-pecah kakinya hatta tawarramat qadamah sehingga bengkak kaki dan ketika mana ditanya oleh Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ya Rasulullah kenapa engkau lakukan semua ini lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan afala akunu abdan syakura tidakkah boleh aku bersyukur pada Allah dengan segala nikmat yang Allah berikan padaku lihat ya, bagaimana Rasulullah mengajar kita syukur syukur bukan sebut alhamdulillah semata-mata tetapi Bagaimana amalan kita yang menandakan kita syukur kepada Allah Ta'ala? Kita, tuan-tuan, kalau orang buat baik pada kita, kita punya syukur lain macam. Mengampunya luar biasa. Bila Allah yang berikan segala kebaikan pada kita, kita lupa. Untuk membalasnya dengan mentaati sepenuh, sepenuhnya. Walhal, balasan itu bukan untuk Allah, untuk kita juga. Tak ada satu pun kebaikan yang Allah buat. Dan Allah perintah kita membalasnya untuk kerana Allah melainkan untuk kita semua. Berbeza dengan manusia. Manusia ni kalau buat baik pada kita nak dibalas untuk dia. Maka begini jalan begini cara atau jalan perjalanan hidup kita. Kemudian kata Syekh lagi. Berusaha taat kepada Allah, kemudian sabar dengan kerja itu. Kita tahu bahawa sabar yang paling tinggi ialah mentaati Allah. Kenapa mentaati Allah sabar tertinggi. Bukankah setengah mereka berkata sabar meninggalkan maksiat itu lebih besar? Tuan-tuan maksiat sampai masa kita berhenti sendiri. Orang yang minum arak. Bila doktor kata dia sakit usus, sakit itu, dia pun berhenti sendiri. Orang mencuri sampai masa dia kena tangkap masuk lokak, dia pun berhenti sendiri. Kita tanya, kita tanya orang mencuri. Berapa kali dia mencuri? 10 kali, 20 kali. Lepas tu masuk penjara 20 tahun. Orang yang berzina Sampai masa bila dia ada penyakit Dia pun tak boleh berzina lagi Ya maksiat Maksiat dia akan terhenti Dengan sebab keuzuran kita Dan sebagainya Tetapi taat pada Allah Dia tak boleh berhenti lagi Mana kita ada akal Walau umur kita 80 tahun Dah tua kereta Dah tua bangka Namun perintah Allah Masih terus berjalan Kita terus solat Tak mampu berdiri Maka kita duduk Lambung kanan Berbaring Bahkan dengan hati sekali pun kena. Ketaatan satu benda yang berterusan sampai kita menemui Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu sabarlah dalam mentaati Allah. kadang -kadang kita perlu mentaati Allah dalam keadaan kita susah. Dalam keadaan kita sakit. Dalam keadaan kita ada masyakah Dalam keadaan kita ada kesibukan-kesibukan tertentu. Tuhan Allah. Ni bulan Ramadan. Ada orang kata, Ustaz, saya ni orang bisnes. Orang bisnes nak berniaga. Bulan Ramadan lah bulan buat sale. Bulan Ramadan lah buat bulan untuk saya dapat keuntungan lipat kali ganda. Kira kabar setahun ni, Sak. Macam mana? Baik, itu memerlukan kesabaran dalam mentaati Allah. Sabar kita dalam mentaati Allah Ta'ala. Dengan kedatang Ramadan, dengan kita pula ada kesibuan sendiri. Bagaimana kita perlu menguruskannya dengan betul? supaya ibadat kita tidak hilang dan kita tidak juga mahu terjejas dunia yang menjadi pencarian atau mata pencarian kita sebab itu kata ulama bekerjalah jangan sampai mengganggu ibadat beribadatlah jangan mengganggu kerjamu ya, walaupun dengan makna umum kerja itu juga ibadat tetapi bila sampai pada waktu khusus maka ibadat diutamakan bila datang pada waktu khusus maka ibadat khususiat diutamakan. Secara umum kita katakan bahawa memang kerja ni semua ibadat. Semua kerja kita tuan-tuan adalah ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita perlu memahami ada perkara yang bersifat khusus. Contoh saya pergi kerja siang malam pagi petang itu ibadat. Tapi bila sampai waktu zuhur itu waktu ibadat khusus. Saya memang cari nafkah ini ibadat, memberi makan pada anak-anak itu ibadat. Tetapi bila datang Ramadan, saya perlu memberi pengisian yang khusus. Kalau pun saya tidak boleh komitmen ke masjid, komitmen dekat surau untuk saya melakukan salat tarawih, saya tidak meninggalkan tarawih dengan kadar yang saya boleh lakukan. Kalau sekiranya saya tidak boleh untuk bertadarus Al-Quran, membaca Al-Quran, maka saya cari juga ruang supaya saya dapat membaca Al-Quran tentu asasnya gini ibadat ni kalau kita nak Allah buka jalan ibadat kalau kita nak buat Allah ilhamkan kita caranya ibadat kalau kita bersungguh-sungguh maka Allah pasti akan merasakan kemanisannya sebab itu kadang-kadang kita berada dalam persimpangan untuk beribadat kepada Allah adanya pilihan-pilihan adanya perkara-perkara yang bersangkutan dengan keperluan kita namun kita memohon bantuan daripada Allah. Supaya apa yang kita lakukan tidak silap. Tuan-tuan, satu perkara yang merugikan kalau kita tersilap kat dunia ini. Kerana seolah-olah kita hanya punya satu peluang ini. Lagi mana kita bernyawa ini peluang keemasan kita. Nanti bila sampai waktu dan detiknya, bila datang ajal maut, datang sakratul maut, datang malakul maut, maka kita tak punya peluang yang lebih yang luas bagaimana sekarang ini. Jadi itu setiap tindakan kita mesti berdasarkan kepada pemahaman yang sebenar, kedalaman ilmu pengetahuan kita. Dan perlu kita beristishar, yakni kita minta petunjuk, berbincang, meminta nasihat daripada orang-orang yang jauh lebih kehadapan daripada kita. Kemudian kata Syekh lagi, Redolah dengan apa yang Allah takdirkan buat kamu dan buat orang sekeliling kamu. Tuan-tuan, bila mana kita nak hidup macam orang dulu? Supaya Allah Ta'ala lakukan kita macam orang dulu. Allah beri mukjizat pada para Nabi. Allah beri karamah kepada para wali. Allah memberi mauna kepada orang beriman. Allah tunjukkan kepada kita pelbagai kisah-kisah menarik. Pertolongan-pertolongannya. Kisah Ashabul Kahfi. Tidur dalam gua kisah lelaki yang 100 tahun tidurnya dan kisah bagaimana Khidir AS dengan Musa dan puluhan kisah-kisah dalam Quran yang Allah Ta'ala ceritakan yang menunjukkan bagaimana Allah Ta'ala memelihara Nabi Nuh memelihara Nabi Allah Syu'aib. memelihara Nabi Allah Saleh dan orang beriman bersamanya memelihara Nabi Allah Nuh dan keluarganya Allah Ta'ala memelihara Nabi Allah Hud dan pengikut-pengikutnya. Kesemua benda ni tuan-tuan sekalian memerlukan kita reda pada takdir Allah. Kerana perjalanan menuju ke destinasi pasti ada onak dan durinya. Destinasi kita ialah reda Allah. Tetapi sepanjang perjalanan itu ada onak duri. Ada ujian. Kerana itu Allah menyatakan Lau kana aradan qariban wa safaran qasida latabauk. Walakin ba'udat alaihim ushshaqqah. Kalau perjalanan menuju Allah ini singkat, dekat, mudah, tak ada apa-apa cobaan dan halangan, ni saya semua orang pilih jalan ini. Walakin ba'udat, tapi jalan ini sukar. Walakin ba'udat alaihim ushshaqqah, penuh dengan kesukaran. Maka antara kesukaran jalan ini ialah menerima takdir Allah. Tuan-tuan terima takdir Allah ni susah, bukan senang. Yalah, kalau takdir itu menyebelahi kita, hawa nafsu kita, kita okey. Dapat naik pangkat, so, no? seronok. Tak apa susah sangat kita nak beriman dengan takdir Allah, saya okey. Yalah, naik pangkat. Naik gaji. Anak bertambah. Tubuh badan sihat. Tetapi bukan Allah bicarakan tentang takdir itu. Kerana kebanyakan takdir yang manusia gagal bila tidak memenuhi hawa nafsunya. Bila tidak memenuhi hawa nafsunya, di situlah Rasa keberatan hati dan jiwa Dan diseluruh bermulanya Langkah-langkah kekufuran manusia Langkah-langkah kekufuran manusia Bermula bila mana mereka menolak takdir Dia bermula dengan Pertama rasa benci pada takdir itu Yang kedua merasakan ada yang lebih baik pada takdir itu Dan yang ketiga Kenapa kita rasa Allah pilih kita dalam menerima takdir itu Tidak pada orang lain dan yang keempat, kita berusaha keluar daripada takdir itu dengan jalan yang salah. Tetapi bila kita ditakdirkan sesuatu, boleh tak nak keluar? Boleh. Tapi dengan jalan yang betul. Dengan jalan yang betul. Umpama begini, seorang tak dapat anak. Maka itu takdir Allah. Maka dia kena sabar kadang-kadang 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun kahwin tak ada anak. Boleh tak dia keluar daripada takdir? Ya. Dengan apa yang Allah perintah? Dengan doa. Dengan rawatan yang betul. Tetapi bila dia keluar dengan cara tok bomonya, dengan cara dengan cara khurafatnya, dengan cara tahyul mahyulnya, maka orang ni sebenarnya melangkah kaki kepada kekufuran. Sebab itu ramai yang melangkah kekufuran ini pada takdir-takdir yang mereka tak suka. Anak-anak mereka mereka harapkan berjaya, tiba-tiba anak jadi kuat tidur. Anak jadi malas baca buku, Anak jadi malas baca quran Dapat anak-anak yang payah nak membantu Allah beratnya Sedangkan anak-anak ni kita dah buat macam-macam Ustaz Dah hantar sekolah agama, dah hantar tafiz Dah hantar ke Tok Guru Dah tiup, dah jampi Ustaz Dah tahnik Tahnik cari Tok Guru besar, tahnik mulut ni Ustaz Dah buat macam-macam, bawa pergi kuliah Ustaz pun bawa Online pun kita paksa Ustaz Sampai terbeliak punya mata ni Suruh dia dengar juga online kita buat segala-galanya, tiba-tiba anak kita tak macam kita nak. Berat. Berat mata memandang, berat lagi mahu, bahu memikulnya. Tapi berat lagi iman untuk menyetujuinya. Mata pandang berat, bahu pikul berat. Tapi hati ni lagi berat. Duk tengok. Namun tuan-tuan, kita pasrah pada Allah. Bila kita dah buat, macam mana Allah Ta'ala suruh buat? InsyaAllah. Ujung lorong ada sinar. Ada cahaya. Perjalanan manusia kita tak boleh teka. Tetapi bila kita dah mula dengan bagus, insyaAllah. Penyudahannya sesuatu yang menakjubkan. Dengan syarat yakin pada Allah. Sebab uh, secara ikhtiar dah buat semua. Atau tapi sudah, kalau dia salah kita dah marah. Kita tak biar kalau dia buat salah. Kita nasihat, kita sentiasa mendedahkan dia pada perkara baik. Tapi kita masih nampak dia macam slow. Slow, sebab dia panggil slow mode. Oh, slow motion. Sabar. Terima takdir Allah. Kuatkan iman. Lihatlah perkara ini dengan positif. InsyaAllah. Takdir tadi, tuan-tuan bila menimpa kita berat. Menimpa orang yang kita sayang juga berat. Kadang-kadang ada orang kita sayang, tiba kenapa dia, dia takdir macam gitu. Kenapa Allah takdirkan susah sungguh kehidupan okay, dia. Kita sayang dia. Sama ada saya sebut contoh anak-anak, ataupun kawan-kawan kita, atau saudara mara kita. Tentang kita turut bersabar dengan takdir yang menimpa saudara kita. Bersabar. Itu tuntutan. Untuk kita mendapat kemenangan macam orang dulu, kemudian Syekh menyebut, satu cara untuk menjadikan kita boleh melakukan ibadat macam orang dulu. Satu. Dan boleh bersabar macam orang dulu. Dalam taat pada Allah dan boleh menerima takdir macam orang dulu sebab macam saya sebut mukadimah kita sentiasa bangga dengan orang dulu hari ni kalau kita bertekak bergaduh kita pun sebut contoh dalil orang dulu maka kita tenang dengan amalan orang dulu eh ulama-ulama kita dulu begini amalan kita macam tenang hujah kita tapi kita nak dapat macam mereka tuan-tuan dia punya tangkalnya dia punya azimatnya ialah zuhud kepada dunia. Selagi mana kita cinta pada dunia, payah nak hidup macam mereka. Payah nak sabar dalam mentaati Allah macam mereka. Bukan payah menerima takdir Allah macam mereka. Kerana cinta dunia sangat-sangatlah menjadikan kita terhalang dalam mendapat kemuliaan ini. Sebab itu zuhud dengan dunia. Zuhud dengan cara apa tuan-tuan? Ambil dunia ini bahagian kita sahaja. Sini diterjemah mengambil nasib mereka. Nasib. Nasib ni bukanlah kita sebut lak. Bukan. Ini maksudnya bahagian. Ambil bahagian kita. Dengan cara apa? Tanda orang zuhud diambil dengan taqwa. Apa itu taqwa? Artinya kita tahu halal haram, dosa, pahala, boleh tak boleh. Bila ada orang tahu ini sumber yang haram, ditinggalkan. Maka dia zuhud. Kau tahu sumber ni Allah syubah ditinggalkan. Itu tanda dia zuhud. Kau tahu sumber-sumber ini ada milik orang lain, maka itu tanda di zuhud. Dan sifat warak. Warak bagaimana kalau tahu ambil benda ini memang halal. Tapi saya jadi lupa ingat Allah banyak-banyak. Atau saya mungkin jadi solat jemaah lambat sikit. Ustaz. Saya mungkin jadi Ramadan ni tak berapa meriah. Maka sifat warak kita tuan-tuan mendahulukan perintah agama daripada hawa nafsu. Maka itu warak kita. Ya, yang, yang takwa jelas, kita cuma ambil yang halal. Yang namanya zuhud pula, yang namanya warak pula tuan-tuan sekalian, ni memanglah rezeki halal kita kerja dari pagi sampai pukul 6 petang. Tapi mana warak kita? Warak macam mana? Warak kita, kita tahu kita diciptakan untuk beribadat kepada Allah. Jadi kerja kita tuan-tuan, janganlah melampau sangat. Siang malam kerja sampai tak ada peluang untuk menambahkan ibadat. Kerja-kerja sangat telah obses dengan kerja. Lupa pada tanggungjawab-tanggungjawab yang lain. Kesempurnaan-kesempurnaan yang lain, jangan. Ada kita lihat orang yang gila kerja. Gila tuan-tuan, siang malam, pagi, petang. Kerja dia. Memanglah setengahnya kita nampak kagum, tak penat ke? Tuan-tuan, itu cara salah. Kita tak diajar oleh Islam kerja 24 jam. Kita ada keluarga. Kita ada isteri, kita ada anak-anak, kita ada tanggungjawab sosial, kita ada masyarakat. Kita ada sahabat-sahabat. Jangan, jangan kita meninggalkan hak mereka. Kalau kita tinggalkan hak mereka, maka Allah akan mengambil hak kita. Sedikit demi sedikit. Kemudian kata Syekh, memohon akhirat banyak-banyak memohon akhirat dengan memperbanyakkan amalan kerananya. Baik, kalau benar seorang tu nak akhirat, maka tengok jauh mana amalan akhiratnya. Kalau benar seorang tu nak dunia, maka lihat banyak mana amalan untuk dunia. Maka itu terserah pada kita. Maksudnya, orang-orang yang tuan-tuan kata saya ni tak nak dunia Ustaz, tapi kerja dunianya banyak, dia bohong, dia nak dunia. Seorang yang banyak kerja akhirat, dia nak akhirat. Kita tuan-tuan mengikut kesibukan kita. Tuan-tuan sibuk dengan akhirat Berarti tuan-tuan nak syurga Kita sibuk dengan dunia Berarti kita memang sayang dan cinta dunia Kemudian kata Syekh lagi Mereka melawan tuntutan hawa nafsu Fa'amma man khafa maqama rabbihi Wa nafsa anil hawa Fa'innal jannata hiyal ma'wa Adapun orang-orang yang takutkan Tuhannya lalu melawan hawa nafsu, melawan kehendak dirinya, maka bagi mereka syurga tempat tinggalnya. Tentang nafsu apa kita nak lawan ni? Dengan kali kita dengar mengaji tasawuf lawan nafsu, lawan nafsu. Saya dah sebut sebelum ini tuan-tuan, nafsu ni lebih jahat pada syaitan. Bila seorang ini dikuasai dengan nafsunya, maka kejahatannya lebih terselah. Nafsu pada kuasa, nafsu pada harta. Allah dah tunjuk belakang dalam Quran. Nafsu pada kuasa, sehingga Fir'aun mengaku Tuhan nafsu pada harta sehingga korong ditenggelamkan. Orang yang bernafsu ini tuan-tuan, siapa peringkat? Dia tu kita dah nampak syaitan hidup yang muncul, yang bergerak. Syaitan ni kita tak nampak. Tapi ada orang-orang yang mengikut hawa nafsu, lalu kita nampak kesyaitanannya dengan begitu jelas. Akhirnya mengaku jadi Tuhan. Siapa? Fir'aun, Namrus yang mengaku mencipta seluruh agama orang bernama orang manusia. Sebab itu Allah menyebut nafsu itu ialah Tuhan yang disembah oleh kebanyakan manusia. Afara'aita man ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala Tidak kamu lihat di kalangan manusia yang menjadikan hawa nafsunya Tuhan. Walah dia punya ilmu. Pada bulan Ramadan. Syaitan kena ikat. Ini Allah nak beritahu bahawa yang paling jahat tu nafsu bukan syaitan. Ya syaitan jahat, kita tak kata dia baik. Tetapi nafsu manusia itu lebih jahat. Kita lebih banyak ikut nafsu kita berbanding syaitan kita. Banyak ikut nafsu. Syaitan mungkin buka laluan satu je, nafsu yang buka kembangkan laluan banyak. Syaitan kita, syaitan kata, ah tak payah solat lagi. Nafsu kata, ya yeah juga eh, tak payah solat terus lagi bagus nafsu ni. Dia punya cadangannya lagi teruk. Syaitan kata, janganlah sedekah pada orang tu. Nafsu kata, hmm, baik jangan sedekah semua orang. Ini nafsu. Syaitan kata, ha, tidurlah kejap, subuh ni lambat lagi. Nafsu kata, baik tak payah solat terus. Seringkali syaitan ni, dia cuma buka laluan untuk manusia jadi jahat. Tapi nafsu lah yang memantapkannya. Sebab tu bulan Ramadan saya katakan syaitan dah kena ikat. Dah kena ikat, dah kena gari. Tiba-tiba nafsu ini terus menguasai diri. Dalam bak makan minum kita membazir. Lalu kita lihat macam biasa. Macam bulan-bulan Ramadan lepas. Mesti ada makanan tak habis banyak. Makanan tak habis okey. Tak habis banyak. Lalu Allah sebut dalam Quran. Innal mubadzirina kanu ikhwana syaitin. Orang yang membazir itu saudara-saudara syaitan. Di syaitan ada saudara. Ya ada saudara siapa saudaranya yang mempertuhankan hawa nafsunya maka golongan dan kelompok ini tuan-tuan sekalian dengan nafsunya menguasai dirinya walaupun saya katakan Ramadan syaitan diikat nafsu mengambil alih watak yang lebih ganas sebab itu puasa ini tuan-tuan tujuannya melawan hawa nafsu puasa bukan tujuan lawan syaitan sebab syaitan dah kena ikat Tujuan puasa nak lawan hawa nafsu. Tujuan kita kiam nak lawan hawa nafsu tidur. Tujuan kita tadarus Al-Quran melawan hawa nafsu bercakap sia-sia. Tujuan kita bersedekah melawan hawa nafsu yang cintakan harta. Semua ibadat-ibadat yang kita buat sepanjang Ramadan nak lawan nafsu bukan lawan syaitan. Dan ternyata bila kita berjaya tundukkan nafsu, kita berjaya tundukkan syaitan walau bukan bulan puasa. Sebab itu tuan-tuan tengok ada orang bukan bulan puasa pun syaitan tetap tak, tak boleh mempengaruhi dia. Dia tahajud, dia puasa sunat, dia mengaji Quran, dia bertadarus, dia bersedekah. Dia ibadahnya sama macam bulan puasa kerana dia sudah merdeka nafsunya. Nafsunya telah tunduk kepada apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taban limajitu bihi tidak beriman seseorang sehingga hawa nafsunya tunduk dengan apa yang aku bawa. Dia sudah berjaya menundukkan hawa nafsunya dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Maka bebaslah dia di bulan Ramadan. Bebaslah dia selepas Ramadan. Maka kerana, itu ketika orang ni lepas Ramadan pun macam Ramadan pada diri dia.